Makin lama saya tengok awak ni kan, makin manis. Terima kasih. Tapi kan, kenapa awak pakai tudung? Dulu tak pakai pun, and saya tak pernah suruh awak pakai tudung. Saya tahu. Tapi saya buat ni kehendak diri saya sendiri. Dan saya pakai tudung ni bukan sebabkan awak. Saya buat ni untuk diri saya sendiri. Okay. Awak ni romantik juga. Mestilah saya romantik. Sebab isteri saya pun romantik. Tapi saya ada satu permintaan. Apa dia? Boleh tak lepas ni panggil je saya abang? Awak dah pernah minta kan sebelum ni? Tapi tak official. Official macam mana? Kalau boleh nak manja sikit. Boleh? Manja Manja yang macam mana tu? Dia macam ni, abang. Instead of abang, dia ada abang. Macam tu. Boleh? Abang. Sikit lagi, manja lagi. Abang. Wah, main mesra lagi nampak? Nampaknya macam ni tak lama lagi bercucu lah aku. Mama? Kenapa? Cucu mama tau. Nah. Aduh, sakitnya. Lah, tak payahlah nak adu-adu. Dia dah jadi hak orang lah ni, Rul. Memanglah jadi hak orang, Mama. Tapi kalau boleh putarkan masa, patut Mirul cop dari awal tau. Sudahlah, Mirul. Cari je yang lain. Untung kan Abang Wasim? Tak baiklah macam tu, Mirul. Meratap takdir. Mungkin Mirul dapat jodoh yang lebih baik lagi nanti. Kalau dapat yang lebih baik pun, Mirul tak nak. Mirul nak exactly yang macam ni, Mama. Mana boleh dapat exactly? Mama. Mama rasakan kalau akak tengok ni, dia membara tak hati dia? Aduh. Susah sangatlah. Kak Yun. Matilah kita, Kak Yun. Matilah. Hei, apa ni tiba-tiba mati-mati ni? Kamu nak mati-mati lah seorang? Kak Yun pun janji tak boleh pakai tau. Janji apa pula? Kak Yun tak ada haji ke? Mana ada? Patutlah ketinggalan jauh. Amboi, mulut. Ni, ini bukan Wasim ke? Dialah. Habis tu siapa perempuan dekat sebelah dia tu? Aku tahulah tu siapa. Ish, Kak, anak Andi Braga tu macam mana? Akak! Hei, kau diamlah. Kak! Kak! Apa? Nak kena cepat ni. Kejap, sabarlah Kak. Kejap. Ni. Akak tengok ni. Bahagia betul Wasim dengan Nisa kan? Betul tak? Akak tengok ni kan? Tak ada ke rasa macam menyesal sikit-sikit je lah, tak banyak pun, sikit je. Salah orang lah, Mirul. Apa yang salah orangnya, betul lah. Akak, Miro pasti tahu. Kalau bukan hari ni, satu hari nanti akak akan menyesal tau. Habis tu kalau menyesal kenapa? Miro akan pastikan waktu tu padan muka akak. Patutnya padankan muka kau tu sendiri. Ada hati konon nak Kak Nisa. Kesian. Akak, akak buat semua sebab follower kan? Akak ni semua sebab konten kan? Akak janganlah macam ni, Kak. Akak kesianlah kat diorang, Kak. Akak, itulah berkorbannya konon, ha? Tapi semua sebab follower.